Soalan yang kita perlu tanya Dalam bahasa Inggeris ni Do we have a new company Running our Ministry of Finance It's a very Very Big allegation And for three reasons Tiga sebab Number one Soalan saya ditujukan kepada Menteri Kewangan Mengapa beliau meluluskan pinjaman-pinjaman tersebut? Jawapan yang diberikan dia sebut mengikut jawapan daripada pengurusan 1MDB saya minta menteri jawab tapi yang diberikan jawapan adalah jawapan daripada 1MDB this is clearly an abdication of responsibility by the Minister of Finance how can you come to parliament and not give your answer instead say oh this is the answer I receive is this so that I can then later say oh they gave the wrong answer not my fault Adakah ini merupakan alasan yang akan diberikan oleh Menteri Keuangan jika ada apa-apa yang tidak betul dalam jawapan ini diberikan yang diketahui selepas itu? Nombor dua, even more ridiculous is the fact that the Minister of Finance approved the loan. So how can it be that he cannot give his reasons why he approved the loans. He has to ask 1MDB to give the reasons why the minister approved the loan. Kalau menteri sendiri yang meluluskan pinjaman tersebut, kenapa pula 1MDB perlu memberikan sebab kenapa menteri yang berikan kelulusan? Ini langsung tidak masuk akal. So it doesn't make any sense and defies all logic why the minister have to ask one MDB what was the reasons he himself approved the loan. Number three, and perhaps the most substantive portion, they said that the, the equity stake, 1 MDB melaburkan sebanyak satu billion US dollar ke dalam syarikat usul sama dengan Petro Saudi International. Uh, uh, sebelum pada pada September 2009 Okay. Menteri kata risiko dapat dikurangkan jika equity ataupun share dalam syarikat ini diubah menjadi pinjaman. The whole concept doesn't make sense. It doesn't make sense for several reasons. Number one, dalam jika, jika saya pegang equity dalam sebuah syarikat, segala urus niaga dalam syarikat tersebut perlukan kelulusan daripada saya saya sebagai lembaga pengarah ada hak dalam syarikat tersebut macam mana saya nak gunakan 1 bilion US dollar ini. Tapi kalau saya tukar jadi pinjaman, apa yang saya pinjam kepada dia, apa dia nak buat dengan wang itu, dia punya masalah. Saya tak ada kuasa untuk meng menghalang ataupun menghakkan uh, menghadkan penggunaan wang itu dalam syarikat usaha sama tersebut so it doesn't reduce any risk in fact it increases the risk now even if it is true dari 1 bilion US dollar dia tukar jadi 1.2 bilion pinjaman dia labur 1 bilion tapi dia ubah jadi 1.2 bilion pinjaman Kal, Kalau lah Apa yang disebut oleh Perdana Menteri Ataupun Menteri Keuangan itu betul Kenapa pula selepas Ubah share jadi pinjaman Dia tambah lagi pinjaman kepada Petro Saudi Sebab pada awal ni Pinjaman yang pertama hanya 1.2 bilion Selepas itu dia bagi 500 bilion lagi 500 juta lagi Selepas itu dia pinjam lagi 330 juta Jumlah yang dipinjam lebih daripada apa yang saya sebut tadi 1.9 bilion. Jumlah yang dipinjam adalah 2.03 bilion. Kalaulah kerajaan ataupun 1MDB telah fikir pelaburan dalam 1MDB Petro Saudi Joint Venture ini amat berisiko. They decided that this is a high risk investment. They wanted to reduce the risk. So they change from share to a loan. So if you want to reduce the risk, why lend them more money? If the reply provided by Datuk Sri Najib Razak is indeed truthful and accurate, then Malaysians have no choice but to conclude that we don't only have a reckless finance minister lending such large sums of money uh, to an overseas company. We have the stupidest and most unqualified finance minister in the history.